Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga semua orang sihat sejahtera di rumah dan dilindungi Allah dari segi kesihatan, kesihatan fizikal dan juga kesihatan mental. Okay, kita akan mulakan dengan all yang bermula dengan huruf O, iaitu Okotia. So Okotia, nama latinnya ialah Okotia quinox. Okotia ni ada banyak sangat spesies dan ada spesies Okotia yang bertoksik. Okay, toksik. Jadi anda kena pastikan Okotia mana yang digunakan. So Okotia yang living ialah Okotia quinox. Okay, dan dia tak sama dengan Okotia cimmerum. Sebab Okotia cimmerum juga ada dibuat dalam bentuk oil, tapi Okotia cimmerum tu biasanya ditulis oil of Okotia. Manakala kalau Okotia quinox ni Okotia ajalah. Nah. Okotia ni sebenarnya ialah cousin ataupun sepupu kepada cinnamon. Jadi bau, dari segi bau kita akan nampak similarity ataupun kesamaan lah antara Okotia dan juga cinnamon. Okotia ada pokok jantan dan juga ada pokok betina. Pokok betina yang ada manfaat apabila dijadikan iod dan juga ada banyak kelebihan-kelebihannya. Okotia didapati daripada Ecuador dan essential oilnya dihasilkan melalui proses penyulingan. Dan penyulingannya tu daripada branch, daripada dahan dan juga daripada daun-daunnya. Ini Okotia. Okay. Mari kita tengok warna dan baunya. Konsistensinya cair, jadi bila kita nak tuang dia mudah turun. Warnanya jernih, ada sikit kekuningan, kuning pucat. Baunya macam kayu manis. Baunya warm dan juga spicy. Dia ada bau hangat, bau spicy. Macam kayu manis tu lah. Kalau dia dalam perfume, ia digunakan sebagai middle note. Dan Okotia ni dia ada tinggi alpha humulin. Alpha humulin ni dia akan mengurangkan respon kepada iritasi. Jadi dia ada satu, actually dia macam pain killer. Dia ada satu manfaat seperti copaiba. Baik, mari kita tengok apa amaran-amaran ataupun bagaimana kita nak gunakan Okotia dengan selamat. Kalau anda ambil ubat untuk high blood pressure atau darah tinggi, anda kena pastikan kalau anda nak guna Okotia ni ada consult dengan doktor anda sendiri. Sebab penggunaan Okotia dan juga ubat high blood pressure ni, dia boleh menyebabkan blood pressure tu drop atau turun dengan mendadak. Dan yang kedua, kalau anda ambil ubat untuk kontrol atau untuk kawal kandungan gula dalam darah, itu pun anda kena konsult dengan doktor kerana ia boleh menyebabkan keadaan hypoglycemia ataupun blood sugar tu rendah. Yang tu pun kita tak nak. Okay, mari kita tengok apakah manfaat dan cara kegunaan Okotia dalam kehidupan seharian kita. Kita boleh diffuse untuk mental relaxing. So kadang-kadang kita sangat stres, so kita boleh diffuse Okotia untuk dapatkan ketenangan, especially kat mental lah. Okay, kadang-kadang mental ni, minda ni macam racing, kita ada racing thoughts semua tu kan. Ia sangat bagus untuk skincare. Jadi kalau kita nak buat skincare, kita gunakan Okotia, bubuhkan dalam kita punya skincare tu, serum dan sebagainya. Ia bagus untuk purifying, membersihkan kulit muka kita, mengurangkan keradangan, mengurangkan kemerah-merahan pada kulit. Tapi yang penting anda kena dilute. Dia sangat bagus sebagai ejen pembersihan. Selain daripada tea pembersih tu kan, selain daripada lemon, kita boleh gunakan Okotia juga. Okotia ni dia mempunyai ciri-ciri antimikrobial alami. Dan dia sangat bagus untuk melindungi keadaan semula jadi sesuatu bahan tu, satu satu kawasan tu. Kalau ikut kajian, ia boleh membunuh bakteria Listeria dan juga E. coli. Jadi, macam mana kita nak gunakan Okotia sebagai ejen pembersihan? Kita jadikan dia sebagai spray, campurkan Okotia dalam air. Okay. Kemudian, campurkan lemon juga pun boleh, campurkan tea tree pun boleh untuk deep cleansing. Kemudian kita spray je lah, kemudian kita lap. Siapa yang ada kain lap kayangan ataupun kain lap tak kayangan pun boleh dah sekarang ni kan. Boleh spray, kemudian lap. Okay. Hopefully ia boleh membersihkan kawasan contohnya countertop kita semua tu kan, dan mengurangkan risiko kita dapat jangkitan daripada makanan
okay, dan sebagainya. Apa-apa pun kalau kita guna essential oil, apa-apa pun kalau kita gunakan, anda kena pastikan anda tak gunakan essential oil tu dalam jangka masa yang sangat panjang. Okay, biasanya saya gunakan dalam 2 minggu max, tapi jarang-jarang jugalah saya gunakan hari-hari. So once in mungkin selang sehari ataupun bila ada keperluan. Kita tahulah body kita kan macam kalau kita biasa membiasakan diri untuk dengar, untuk listen to our body, untuk tengok kita punya perubahan-perubahan pada badan, kita akan tahu as and when kita perlukan. Apa-apa pun, diffusing ialah sangat mudah. Diffuse je Okutia ni, masukkan ke dalam kita punya diffuser dan diffuse. Dan itulah sebabnya penting ada diffuser, sebab ada orang macam tak nak beli diffuser kan. Beli je diffuser, dan beli diffuser pun kena pastikan anda beli diffuser yang bagus. Burner dan juga diffuser, lebih baik pilih diffuser, ultrasonic diffuser, sebab ultrasonic diffuser tu dia gunakan cold water diffusing, dan ultrasonic tu yang menggerak, yang bergerak dan memecahkan molekul EO tu supaya dia boleh tersebar. Jadi Okutia ni sangat sesuai kalau digabungkan dengan oil yang citrus, oil yang flowery, vetiver pun dia bagus. Saya tengok tadi ada citrus fresh pun bagus. Jadi kalau kita tak nak Okutia sahaja, kita boleh campur je Okutia tu dengan citrus oil. So bau dia macam bau Christmas lah, lebih kurang kalau diorang cakap kan. Dia macam warm and citrusy. So sampai di sini saja cerita untuk Okutia. Jangan lupa untuk like YouTube channel saya, kemudian share video tu, dan juga subscribe supaya anda tak terlepas mana-mana video yang akan datang. Jangan lupa untuk doakan sesama kita supaya kita semua sihat sejahtera dan dilindungi Allah sentiasa. Jaga diri dan jumpa lagi insyaAllah. Assalamualaikum. Bye.